Dalam pada itu, Istana Selangor dalam satu kenyataan menjelaskan Sultan Sharafuddin Idris Shah tidak menerima sebarang permintaan untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri. Setiausaha Sulit Sultan Selangor, Datuk Muhammad Munir Bani memaklumkan, Menteri Besar Datuk Sri Amiruddin Syari ketika sesi menghadap Selasa lalu tidak membuat permintaan untuk membubarkan DUN tahun ini. Sebaliknya, menyatakan hasrat untuk meneruskan pentadbiran kerajaan negeri. Sultan Sharafuddin mengambil maklum perkara berkenaan dan mengharapkan agenda pembangunan negeri diteruskan. Kenyataannya dikeluarkan adalah bagi menjelaskan beberapa laporan yang kurang tepat berkaitan perkara berkenaan. Media sebelum ini melaporkan Datuk Sri Amiruddin maklumkan Sultan Sharafuddin menitahkan kerajaan negeri supaya menyegerakan projek berkepentingan rakyat sebelum pembubaran DUN dilakukan. Kenyataan dibuat Selasa lalu selepas selesai sesi menghadap di Istana Bukit Kayangan Shah Alam.